Hello guys, jumpa lagi untuk episod kali ni. Kita akan buat lain daripada yang lain, iaitu hello guys. Hello. Hey. So, untuk episod kali ni kita buat review bersama-sama. Sebelum ni kita buat one by one, seorang-seorang. And then kali ni kita buat lain sikit, kita buat live review, iaitu RM10. Ice cream. What we got? Lambat sekali lagi. RM10. What we got? Lambat sekali lagi. RM10. What we got? So untuk kali ni kita akan review ice cream dengan RM10. Berapa kita semua boleh dapat? Okey, jom. 1 2 3 4. You got the tea life. I want the tea life also. I dapat 2. Siman satu je. 6. Ya, satu je. 4. I dapat 4 in different flavor. Okay, jom kita review ice cream yang pertama. Let's go. I ada masalah, Cok. I tak ambil sudu. Oh my god. I punya yang ni Thai mango. The auntie tell me this one is new item. I punya ada komik ke? Komik. Dia ada komik. You boleh baca. Cute. Bahasa Jepun. You boleh baca. Meiji. So I review dulu I punya. It's a sandwich. Dia ada apa ni? Vanilla and chocolate. Alright. Sedap next. Tak? Bau bau dia sedap tak? Okay lah. Tak. Tapi nampak kecil. Bau lah. Ice cream. You tengok I punya besar tau. You punya kecil lah. Wow. Guys, kat sini dia tulis teh tarik sandwich. Rasa teh tarik sama. Saya punya sudah jadi air. Oh. Cepat sikit. Okay, next. Okay, so now mine is a green tea ice cream from Japan. Very famous one. Ooh. Very rich of green tea flavor, very rich. My one, it says it's from Singapore. And then it's like 360. I think my one RM2. Manis tak? Wah, then manis wei. Manis? I think taklah manis sangat. So you punya rasa apa? Mickey Mouse. Rasa tikus ah. Hah? Rasa manis lah, manis sangat. Coklat? Coklat dan vanila, dalam vanila. Coklat. Oh, kosong ah. Ya. Mi, nak sikit? Oh my god. Mango, Thai mango. Oh. It smells very mango. Oh. Susu. Ada buah mango. Wow, ada buah. Dalam. Tak, manis sangat. Okay. Ivy, you rasa apa yang tadi? Yang tadi, green tea yang dia sangat, dia is a bit sweet lah. I mean, okay. Towards the end is a bit sweet. This one, I think they add a lot of sweetening, so tapi okay lah. I suka, I memang matcha fan. Matcha fan. Nice way. Cepat sikit. You kena makan 6. Cepat makan. Kita orang dah habis lah. Okay, so since Siman punya dia mango kan. Okay. So I got another fruit which is the tembikai. I got watermelon. Watermelon. Power cap. Power cap. Cepatlah. Yuhu. Cepatlah. You buka lah, you buka you punya. Okay. Mine number 2 is Cornetto Family Black Hojicha from Walls. Mine
I try this. Wow. Okay, so I punya ada cara untuk buka. Wow. Easy to open. Tengok sekejap ya. Boop. Ah, so I'm gonna try. Okay, I'm gonna try if this works. Oh. Oh, sedap. Sedap. Mine is boba. Wow, boba sengit eh. Sengit eh boba. Alamak, dah cair ya. Nampak tak buah? Oh, nampak mango. Nampak. Still mango lah. Still mango daripada tadi ya. I punya tak ada watermelon. Hmm? Not nice ah. Not nice. Tomorrow I buy for you. Wih, ni pun tak sedap lah. It's okay, thank you. Kenapa Azmi muka macam tu? Dia rasa kopi yang dah lama. Dia rasa pahit. Tapi dia ada apa ni? Coklat. Dark coklat. Dia punya top. So ini boleh I settle satu kali je ni. Okay. Tengok macam mana you settle satu kali. Brain freeze. Oh. Got the tea taste lah, but then the boba is very disgusting lah. Like uncooked lah. Oh, got frozen. Eh, ice cream ni I makan tadi, dia rasa pahit tau. Tapi after taste dia, dia rasa roasted. So you like it or not? Tak. Tak sedap. Oh, I want to throw this lah. Mine also tak sedap. Sama lah. Ulvi rasa macam mana? Watermelon sahaja ke ataupun rasa susu ke? Tak ada. Dia I rasa dia sudah memang campur lain-lain punya perasa. Hmm. I mean but watermelon is the main taste. Dia punya texture dia pun macam yang kita biasa masa kecil. Kena ikat tu similar. Hanya mungkin rasa dia memang Korea sikit lah. Korea sikit lah. Huh? Oi, melting. Oh man. Wah, dah jadi air ya. Saya pun dah jadi mango juice dah. Ni dah jadi air. Alamak. Okay, tak apa. We go the third one for me. Mine is La Cremeria. From Italy. What? From Italy. From 99 Shipping Mart. Dia ada dua flavor tadi. Almond dengan apa lagi satu ah? Fruit kot. I think mixed fruit. So I pilih almond. Mine is this one. Asian delight. Coconut black sticky rice. Open already. It's like this. Okay, Azmi is displaying. Azmi punya macam violin. Main sikit. Okay, so almond. Banyak almond dia. Dia macam Magnum. Yeah. Tapi setengah harga Magnum. Yes, betul. Sedap tak? Rasa dia macam Magnum tak? Walau eh. Taste like bubur caca. Something like that. Okay lah, actually just the sticky rice got the texture like uncooked rice or something like that. Why you want all uncooked one? Uncooked boba, uncooked rice. But okay lah, the taste too. Muka and kenapa makan sampai macam itu? Sedap. Sedap. Dia tak manis sangat. Dia tak lemak sangat. Yes, Azmi. Bagus. Hey. Kita ada satu lagi. Ada satu lagi, tapi I punya cair lah. Tak boleh buka lah. You minum lah. Minum lah. Macam coconut water lah. Ah, betul. Sebab dia Asian Delight coconut. This one is melon.
Oh. Hey, this lion is quite a long time ago. This lion. Yeah, Paddle Pop. Hey, Paddle Pop. No, I masih ingat itu lagu. Makku kawan. Itu makul. Itu makul. Put in your mouth. The melon smell is quite strong. Ah. Will it be like artificial one? I think okay, got lah. Compared to the boba one and the sticky rice, I would prefer this one more. I'm not sure about you guys lah, because I like the fresh fruits taste more. So I punya tadi dah cair kan. So kalau I letak dalam cawan, dia jadi banyak ni je. Really cair eh? Cair teruk. So ni batang dia. Not bad. Dia rasa kelapa dengan susu. Santan. You minum santan tu. So, the conclusion is? I recommend both. So, more expensive, more best lah. So, I punya ni antara yang okay. Flavor dia tak terlalu trying too hard. Yang lain semua macam trying too hard. If I want to recommend, I will recommend this one. Oh. Actually, I don't quite like the sticky rice taste, but then it's quite special and it's $1.90. So okay, that's all we have for this ice cream series right now. And this ice cream series, we already rated according to our preference, guys. But please go ahead and try. You want an imported one, local one, international one, up to you. Okay, so but stay tuned for our next review, as we're gonna review imported chips in only 10 ringgit as well, yeah? See, so guys, stay safe and... Bye! Bye.